Hasil untuk hari ini, siakap bandang senangin. Siakap daun baru. Nah, ini apa yang lagi kenapa ni? Macam ikan kepar ni. Pecah periuk. Bukan pecah periuk, kuku. Ikan kuku, ikan kuku. Hasil malam tadi. Tanda, tanda cat. Ketam, ketam masuk sangkar. Macam mana boleh dapat? Haa bos, dia makan umpan satu yang lain masuk sangkar. Tapak Sulaiman tanya Syah, dia pandai buat ni. Dia tanya dia daily dia. Tapak Sulaiman jadi bintang tu. Dia pening lah pada tadi bos. Trip. Ini glamour kan? Satu glamour bos. Ini tanda. Tanda. Tu sumpit. Sumpit. Haa. Sumpit boleh tak bos? Sumpit. Sumpit. Daun baru. Daun baru kan? Haa, daun baru. Senayan, bandang, susu ataupun lady fish. Siakap kolam. Cik, bagaimana? Siakap kolam apa? Siakap kolam. Daun baru ni, bang. Oh, ya, apa ni? Ini video, Cik. Haa, tak apalah. Haa, dah ni. Angler-angler. Untuk game hari ni. Ini angler-angler dia semua eh. Ini kita punya lady angler kita. Ha, kita ada lady angler tau. Pan sudah habis. Video tak nak? Dah boleh buka.